Station berikutnya. Pavilion Bukit Bintang. Station pertukaran kenama KL Monorail. Next station, Pavilion Bukit Bintang. Interchange station with KL Monorail line. You are now approaching Pavilion Bukit Bintang. This is an interchange station with KL Monorail line. Exit to the left door. Door untuk wanita mengandung, warga emas, dan orang kelainan upaya. Offer your seat to pregnant women, senior citizens, and disabled persons.
KTM. Next station, Pasasani. Interchange station with Anda akan tiba di Pasasani. Ini adalah stesen pertukaran Laluan Kelana Jaya dan stesen sambungan Laluan KTM. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Pasasani. This is an interchange station with Kelana Jaya line and connecting station to KTM line. Exit to the right door. Untuk wanita mengandung, warga emas, dan orang kelainan upaya. Offer your seat to pregnant women, senior citizens, and disabled persons. Stesen berikutnya, Museum Negara. Stesen pertukaran Laluan Kelana Jaya, KTM, ERL. Stesen sambungan Laluan KL Monorail. Next station, Museum Negara. Interchange station with Kelana Jaya Line, KTM, ERL. Connecting station, KL Monorail Line.
Happy birthday, Man United, Samantan. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching Man United, Samantan. Exit to the left door. Anda dikehendaki sentiasa memakai topeng muka semasa berada di stesen.